Selangor merekodkan aduan pencemaran udara tertinggi dengan 1,996 aduan diterima setakat 15 Oktober lalu. Ia diikuti Johor dengan 955 aduan, Pulau Pinang 540 dan Melaka 425. Ketua Pengarah Alam Sekitar Datuk Wan Abdul Latif Wan Jaafar berkata, bacaan indeks pencemaran udara setakat 11 pagi tadi menunjukkan kualiti udara di 26 stesen berada pada tahap baik, manakala 42 stesen mencatatkan kualiti udara tahap sederhana dan tiada titik panas jerebu dikesan. Kita akan mempertingkatkan pemantauan kita ke kawasan-kawasan yang dikatakan sebagai hotspot ataupun kawasan-kawasan yang mudah terbakar tadi. Dan sekiranya berlaku kes-kes pembakaran terbuka, kita akan membuat siasatan lanjut dari segi satu, siapakah pelaku ataupun yang memulakan pembakaran tersebut. Dan kalau yang tu kita tak jumpa, kita boleh charge pula tuan tanah ataupun tuan punya premis di mana pembakaran tersebut dilakukan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada sambutan Hari Alam Sekitar Kebangsaan 2023 di Iskandar Puteri.